Okey guys, jangan cakap banyak. Dengar dulu. Apa rasa? Okey, siapa yang tahu apa nama kereta ni? Sila bagi tahu kat komen eh. Siapa nak tunjuk pandai boleh bagi tahu kat komen. Kita berada di tempat yang sangat istimewa. Ada 3 biji kereta. Siapa tahu kereta apa ni? Okey, saya tunjukkan dari depan eh. Jom. Okey, ini ialah Toyota 86 eh. Ini tahun 2020, yang itu tahun 2019, yang di belakang tahun 2017. Semuanya kelihatan sama kecuali warna lah. Kecuali warna. Ini datang dengan rim SSR 3 eh, SSR 3. Michelin, datang dengan tayar Michelin 245 215 45 R17. Nampak dia punya badging 86. Tengok dia punya apa ni kat tepi. Okey, belakang pun sama eh. Belakang pun sama, saiz yang sama. 215 45 R17. Kereta ni memang meracik. Meracik. Hei, tak boleh tahan. Okey. Tadi saya bagi dengar sebab dia cold start eh. Ini kereta ni, versi ni ada quad piping. Ada 4 exhaust. Manakala yang itu ada 2. Dan yang ini mungkin ada 2 juga. Okey, kita tengok. Yang ini pun ada 2. Memang cantik. Semuanya sama eh. Sama. Sama. Kecuali yang ni. Yang ni ada rims yang lebih cantik. Warna dia merah. Jom kita masuk dalam. Okey, boleh nampak dari luar dia punya door ialah frameless. Frameless. Ni leather boy. Leather. Ray stitching, ada perforated. Ini macam plastik lah. Soft plastik. Okey, sangat lembut. Ada warna merah. Hard plastik kat sini. Butang dia ada carbon fiber print. Boleh nampak dia punya door handles. Hui, ini leather, leather. Very nice eh. The speaker grill. And then look at the door seals, boy. Look. Memang merecik ni kita. Ini. This part is kind of like a soft PU eh. Dia macam soft PU tau. Ini plastik. Ini soft PU. Bucket seat, boy. Tengok bucket seat. Jangan main-main ni. Ni kereta racer TRD tau. TRD. This comes with a TRD bucket seat for the driver. Okay. On the passenger side, it's also bucket seat but slightly different eh. Slightly different. Also with red highlights. So kita boleh tengok. Saya nak masuk sikit. Saya tak berani nak masuk ke dalam seat lah. Itu sajalah. Okay, ini pemandangan kopi anda. Boleh nampak? Cantik. Memang cantik. Okey, steering dia. Kita tengok steering dia. Okay, memang tak boleh tahan. Steering dia datang dengan leather eh. Leather. Dia ada multifunction. Dia ada cruise control kat belakang. Dia ada paddle shifter. Tengok paddle shifter dia. Memang gila. Ini sejuk eh, sejuk. Cold to the touch. The pedal shifters are actually aluminium or some kind of a steel. Okay, it's very cold to the touch. Dia punya aircon vent boleh ditutup, boleh dibuka. Kita tengok meter dia. Ini meter dia. Okay, dia ada MID di sebelah tepi. Sangat cantik dia punya animation.
Okay, top speed berapa? Top speed 260 eh. Top speed 260. Ah, siapa tahu apa benda ni? Saya tak tahu. Dia ada, what is this? Siapa tahu apa benda ni? Yang ni. Ah, siapa tahu? Siapa tahu bagi tahu kat komen. Saya tak tahu apa benda tu. Okey, kita tengok kat dalam. Di dalam dia punya handbrake ada red stitching, ini leather. Dia ada drive mode eh, ada track, ada sport, ada snow. Boleh tutup ESC eh. Okey, ini gearbox, gear knob dia. Nampak dia punya start stop. Oi, merah boy. TRD start stop. Okey, dia punya butang-butang macam kapal terbang juga. Ada merek-merek GTR punya switch. Okey, ini dia punya player. Dia ada carbon fiber print eh, carbon fiber print di dashboard dia. Dia punya aircon. Hello kawan, subscribe lah, ini kereta istimewa ni. Jangan lupa nak subscribe. Ini dia punya cup holder, boleh dibuka. Dan dia ada satu power socket, power socket di belakang. Okey. So maka kereta ni memang menarik. Aku dah buka enjin, so aku tutupkan. Jangan bateri minyak. So kita tengok, ini rupa dalam kereta dia. Ini rupa belakang dia. Okey, boleh nampak ke? Belakang dia kalau nak duduk orang susah sikitlah, dia sempit. Tapi kalau nak masukkan dua orang duduk bersila boleh. Ha. Siapa nak duduk bersila? Eh, boleh duduk bersila. Alright. Ini rupa belakang 86. Saya tak pernah tengok. Haha, so saya tunjukkan. Rupa belakang 86. Toyota 86. Okey, memang special eh. Memang special. Tengok dia punya side mirror. Oh yo, tengok. Tak boleh tahan lah, dia punya side mirror. Okey. Kalau tengok profil kereta dari tepi. Memang merecik ni. Tengok dia punya bumper depan. Bumper depan termasuk splitter dia. Memang mengancam. Dia ada fog lamp, ada badging 86 di sini. Boleh nampak 86. Ha, lampu dia. Ui. Saya tak ada tempat lagi dah. Ini dah maksimum dah. Okay, maksimum. Very very beautiful. Okay, ini tahun 2020 eh. Ha, siapa nak tahu harga boleh call Kelvin. Saya bagi nombor telefon dia di bawah. Okay, yang ni pula warna hitam. Ni pula spek warna hitam, lebih kurang sama, dia punya body semua sama kecuali dia punya rim. Ini ialah rim ori eh. Rim ori 21545R17. This is the original rims. There is some form of indicative light here. And then at the back, di belakang, this is dual exhaust and this is quad exhaust. This is the latest 2020. This is 2019. Alright, where else? This is 2017. Okay, nak tengok depan, kita tunjuk. Ini depan dia. Sebab warna hitam tak berapa nampak. Okay, tak berapa nampak. Tapi lampu dia memang cantik. Tengok lampu ni. Fuyo. Memang cantik ni lampu. Very nice car. Kita tengok dari tepi, profil tepi. Okay, 2017. 100, lebih kurang 160 boleh dapat. 160. And then ini 190 lebih. Yang itu 200 lebih sedikit. Siapa yang berminat boleh call Kelvin lah. Tengok dia punya apa ni, dia punya spoiler. Fuyo. Memang garang boy. Lampu dia belakang. Fuyo. Ini merupakan kereta yang untuk fan-fan JDM lah. Siapa yang suka JDM eh. Okay, so jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.